Jadi insya-Allah saya teruskan soalan yang kedua kepada Profesor Dr. Umar. Boleh doktor terangkan tentang ketokohan ulama hadis yang memaknai tasawuf sehingga boleh membentuk kerohanian dalam Islam. Fadhal masykuran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya nak berbincang berkenaan dengan ilmu tasawuf dengan bahasa orang kampung sajalah biar semua boleh faham. Sebab saya pun dari kampung sebenarnya Kiai. Kampung Bekasi. Ya. Tetangga kayaknya di Condet ya. Tuan-tuan puan-puan sekalian, sebagaimana yang kita telah dengarkan sebenarnya pada kuliah maghrib semalam. Kita recap semula apa yang disampaikan oleh guru kita pada kuliah maghrib semalam. Guru kita telah mengatakan bahwa tasawuf adalah agar membuat ilmu kita bukan setakat tinggal di kepala, tapi masuk ke hati. Orang yang belajar tuan-tuan ilmu agama, tapi dia tak amalkan tasawuf, dia akan jadi orang cerdik dan pandai. Mungkin. Itu pun kalau dia betul-betul cerdik. Orang yang belajar ilmu agama, dia mungkin boleh pandai. Tapi kalau tak amalkan tasawuf, ilmu tersebut tak masuk ke dalam hati. Dan kalau tak masuk ke dalam hati, dia tak akan ada perubahan dalam tingkah laku dan perbuatan dia. Ada ucapan Imam Al-Ghazali dalam kitab Ayyuhal Walad. Beliau mengatakan setiap ilmu yang pada hari ini tidak menjauhkan kita dari maksiat, nanti di akhirat ilmu itu tidak akan menjauhkan kita dari api neraka. Ucapan yang sangat menyerap ke dalam hati tuan-tuan. Setiap ilmu yang pada hari ini tidak menjauhkan kita daripada maksiat, kita tahu perkara itu haram, kita buat juga. Kita tahu perkara itu dilarang, kita buat juga. Walau sebanyak apapun ilmu yang kita punya, ilmu itu nanti di akhirat tidak akan menyelamatkan kita dari api neraka. Simpelnya macam itu. Oleh karena itu tuan-tuan, setiap orang yang belajar ilmu agama, kalau dia setakat belajar mengedepankan aspek kognitif dia saja, alamak kognitif dah bukan bahasa kampung lah tuan-tuan. Tukar lagi lah. Kalau kita belajar agama, tapi kita fokus kepada kumpul maklumat dalam minda kita saja, dia tak akan merubah kita menjadi orang baik. Itu sebabnya kadang ada orang pandai, akan tapi tak baik. Orang punya ilmu yang sangat banyak, akan tapi dia tetap menjadi orang yang jahat. Nah, berbincang berkenaan dengan ilmu tasawuf dan hadis, tuan-tuan, perkara itu tetap berlaku juga. Kalau kita perhatikan, ulama-ulama hadis pada zaman dahulu, terutamanya adalah para imam-imam yang mencapai darjat hufaz dalam ilmu hadis, tuan-tuan ya. Orang yang mencapai darjat hufaz, dia adalah kemuncak dalam ilmu hadis. Orang yang mencapai darjat hufaz ini tuan-tuan, mereka selalu ingatkan bahwa ilmu bukan setakat awak hafal hadis saja. Ilmu adalah apabila hadis tersebut awak amalkan. Justru ada ucapan Imam Ahmad bin Hanbal, beliau mengatakan sahibul hadis indana man yasta'milul hadis. Orang yang ahli hadis menurut kami adalah orang yang amalkan hadis. Ucapan siapa nih tuan-tuan? Imam Ahmad bin Hanbal. Tak ada orang yang lebih hebat daripada Imam Ahmad dalam ilmu hadis pada zaman dia. Selepas itu baru datang Imam Bukhari, Muslim, itu pun Imam Bukhari dan Muslim adalah murid-murid yang dididik oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad mengatakan apa? Sahibul hadis indana man yasta'milul hadis. Ahli hadis menurut kami adalah orang yang amalkan hadis.
bukan orang yang hafal hadis, bukan orang yang kumpul hadis, bukan orang yang kumpul ijazah dan sanad. Yang penting adalah baca hadis, amal. Itulah yang disebut sebagai sahibul hadis, ahli hadis. Pada suatu hari tuan-tuan, ada seorang laki-laki datang dari jauh, kemudian datang ke Baghdad menginap di rumah Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad sambut beliau, sila menginap di rumah saya, disiapkan satu bilik khas untuk dia tinggal dan menginap. Dan Imam Ahmad tuan-tuan sediakan satu baldi air di dalam bilik orang tersebut. Pada zaman dahulu tuan-tuan, dalam bilik tak ada toilet, betul tak? Justru air kena disiapkan dan diletakkan di dalam bilik. Justru Imam Ahmad sebagai seorang tuan rumah yang sangat baik, beliau persilakan orang tersebut yang datang dari jauh untuk belajar hadis kepada Imam Ahmad. Imam Ahmad katakan, saya sediakan bilik untuk awak, sila awak duduk di dalam bilik tersebut. Imam Ahmad pun letakkan air. In case nanti malam dia nak tahajud, nak qiyamul lail, nak berwudu, senang, tak payah keluar daripada bilik tersebut. Tiba-tiba tuan-tuan, pada pagi harinya Imam Ahmad masuk ke dalam bilik tersebut. Beliau nampak air yang beliau sediakan kepada tamu ni macam tak berubah. Kalau dia guna untuk wudu, kuranglah kan. Yang mula satu baldi jadi setengah baldi misalkan, ya tak? Imam Ahmad letak satu baldi, Imam tengok, macam saldo baldi ini tak berkurang sikit pun, maknanya orang tersebut tak bangun qiyamul lail waktu malam. Apa kata Imam Ahmad bin Hanbal? Ya subhanallah, sahibu hadis laisa lahu wirdun fil lail. Dia katakan, subhanallah, istilah kita bahasa Melayu subhanallah, orang terkejut apa Ustaz? Mas. Masya Allah. Apa Mas? Masya Allah. Terkejut, alamak gitu kan, atau apalah subhanallah jugalah kan, orang-orang Sabah guna subhanallah. Nah, Imam Ahmad katakan, dia tengok air tak berubah sama sekali, beliau mengatakan, ya subhanallah, sahibu hadis laisa lahu wirdun bil lail. Awak ni pelajar hadis, tapi kenapa pelajar hadis tak ada wirid di tengah malam? Pelik Imam Ahmad. Mengaku sebagai ahli hadis, mengaku sebagai pelajar hadis, mengaku sebagai penuntut ilmu agama, tapi di malam hari tak ada wirid. Apa yang dimaksud dengan wirid nih tuan-tuan? Nanti kita minta Pak Kiai lah jelaskan apa yang dimaksud dengan wirid. Pakar dia, Pak Kiai, berkenaan dengan istilah khas wirid tuh. Wirid ini tuan-tuan secara ringkas pemahaman saya, Pak Kiai nanti betulkan. Wirid ini tuan-tuan adalah amalan rutin yang mesti kita buat hari-hari, itu namanya wirid. Kita qiyamul lail, tahajud satu malam 2 rakaat aja. Tapi kalau kita buat hari-hari, itu dah dia menjadi wirid kita setiap hari. Kita nak zikir lepas salat, walau cuma sekedar subhanallah walhamdulillah dan Allahu Akbar, tapi kalau kita buat rutin hari-hari, itu wirid. Kita baca Quran lepas salat maghrib, kalau kita buat hari-hari, itu namanya wirid. Justru kata Imam Ahmad, awak belajar hadis tapi tak ada wirid di tengah malam, ya subhanallah, peliknya. Pelik. Imam Ahmad yang hebat macam ni tuan-tuan, kalau dia hidup pada hari ini, habis kita kena marah Ustaz. Kita belajar hadis sampai darjat PhD, malam tidur tak bangun-bangun tuan-tuan. Betul tak? Imam Ahmad datanglah, ya subhanallah, sahibu PhD fil hadis laisa lahu wirdun bil lail. Sahib PhD fil lail fil hadis laisa lahu wirdun bil lail. Kena marah kita. Orang tu pun kemudian mengatakan, wahai imam, saya kan musafir. Dia nak bela diri tuan-tuan. Dia katakan, saya musafir jauh, datang kemari, penat, malam tak tidur, malam tak sempat bangun. Apa kata Imam Ahmad? Kana masruq zahaba lil hajj wala yanamu illa sajidan. Dia katakan, awak kata penat karena musafir. Dulu ada imam tabi'in bernama Masruq. Masruq ni tuan-tuan adalah Masruq Ibnul Ajda' Al-Kufi,
ulama tabi'in yang jumpa dengan ramai para sahabat Nabi. Kata Imam Ahmad, dulu Masruq, dia pergi haji dari Kufah ke Mekah dengan berjalan kaki, tak pernah tidur melainkan dalam keadaan sujud. Terpaksa tidur. Itulah tasawuf. Betul tak tuan-tuan? Tasawuf adalah intinya membuat kita ilmu bukan setakat apa yang kita hafal, tapi kita ingin terjemahkan ilmu tersebut masuk ke dalam hati dan kita terjemahkan dalam ucapan, dalam perbuatan dan tingkah laku kita. Itu sebabnya dulu ada para ulama kita, antara lain diucapkan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi dalam kitab dia Al-Jami' li Akhlaqir Rawi wa Adabis Sami'. Beliau katakan, kana rajulu idza dhahaba yatlubul hadis ihtasabahu ahluh. Orang dulu kalau dah belajar agama, keluarganya dah anggap dia orang mati dah. Jangan harap jumpa dia lagi-lagi dah. Jadi kalau udah ada seorang pemuda nih tuan-tuan, zaman dahulu kalau seorang pemuda nih, dia decide untuk belajar pengajian Islam. Saya nak belajar menjadi mahasiswa pengajian Islam. Saya nak belajar ilmu agama. Ihtasabahu ahluh. Ahli keluarganya anggap dia dah mati dah. Kenapa? Dia tak akan jumpa lagi ahli keluarga. Fokus dengan ibadah saja. Ini menunjukkan orang zaman dahulu belajar macam itu tuan-tuan ya. Nah, itu sebabnya apabila kita beralih kepada ilmu hadis dan kita tengok sebagai ilmu yang sangat mulia, ilmu yang selalu mengajarkan kita akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang kita belajar hadis takat lalu begitu saja. Kita tengok Nabi buat macam ni, kita tak buat. Kita tengok Nabi lakukan macam ni, kita tak buat. Kenapa? Sebab tak ada dorongan mursyid yang mengajar kita dan melatih kita bagaimana menggunakan ilmu tersebut dan menerjemahkan dia dalam kehidupan kita. Tengok tuan-tuan, para ulama hadis zaman dahulu, antaranya adalah seorang imam yang sangat besar, Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah Ibn al-Bayya al-Dabbi, atau yang kita kenali sebagai Imam Al-Hakim An-Naisaburi. Beliau adalah pakar hadis yang paling besar di zaman dia, dan pada masa yang sama dia belajar ilmu tasawuf daripada ramai guru, antaranya adalah Abu Amr Ismail Ibn Nujaid An-Naisaburi. Abu Amr Ismail bin Nujaid ini tuan-tuan adalah murid Junaid Al-Baghdadi. Beliau juga belajar kepada Muhammad bin Ja'far Al-Khuldi, orang yang syekh tasawuf yang paling besar di Baghdad, termasuk orang yang paling alim dalam hadis di Baghdad. Dia juga adalah murid Junaid Al-Baghdadi. Maknanya beliau bersambung sanad dia kepada tokoh tasawuf paling besar di zamannya, yaitu Imam Junaid Al-Baghdadi. Belum lagi tuan-tuan, kita kenal ada seorang ulama hadis dan juga pakar tasawuf yang bernama Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi. Orang belajar tasawuf mesti kenal Imam Al-Qushairi yang menulis kitab Risalah Qushairiyah dan pelbagai kitab-kitab yang lain. Beliau ini ceritanya sangat unik tuan-tuan. Pada awalnya beliau datang ke Nisabur bukan nak belajar. Ayah dia suruh dia pergi ke Nisabur untuk belajar macam mana nak mengolah tanah untuk jadikan ladang dan kebun. Akan tapi apabila beliau berlalu di hadapan majlis seorang ulama tasawuf bernama Abu Ali Ad-Daqqaq, beliau tertarik dengan ucapan Abu Ali, akhirnya duduk di hadapan Abu Ali dan belajar dengan bimbingan Abu Ali Ad-Daqqaq. Abu Ali Ad-Daqqaq ni tuan-tuan, beliau belajar tasawuf daripada Abu Nasr, Abul Qasim An-Nasr Abadi, dan Abul Qasim An-Nasr Abadi adalah murid Abu Bakar Ash-Shibli. Ash-Shibli adalah murid Junaid Al-Baghdadi, kembali kepada Junaid Al-Baghdadi lagi. Itu sebabnya kita selalu ulang-ulang, tarekat kita adalah tarekat Syekh Junaid Al-Baghdadi, sebab beliau adalah seorang tokoh tasawuf yang muktabar pada zaman itu. Dan beliau merupakan maha guru untuk tokoh-tokoh tasawuf, termasuk ahli hadis yang mengambil tarekat tasawuf daripada murid-murid Junaid Al-Baghdadi. Kenapa Imam Hakim nak berpenat-penat ambil tasawuf dan tarekah daripada tokoh-tokoh ni? Sekali lagi tuan-tuan, ilmu yang kita punya kalau tidak diiringi dengan keinginan untuk membersihkan diri menerusi tasawuf,
maka dia tidak akan merubah kita menjadi lebih baik. Dia hanya sekedar maklumat yang tidak akan merubah kita menjadi mukmin yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ucapan Imam Al-Ghazali, saya ulang semula, setiap ilmu yang di dunia tidak menjauhkan kita daripada maksiat, tidak membuat kita rajin ibadat, di akhirat nanti tidak akan menyelamatkan kita daripada neraka dan tidak akan membuat kita masuk ke dalam syurga. Mudah-mudahan boleh difahami. Wassallallahu ala Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kupasan Profesor Dr. Umar yang menyatakan bahwa ilmu tasawuf itu bukan di akal tetapi di hati, kerana hati ini merupakan pusat manusia itu. Jadi pembersihan kerohanian inilah yang dipanggil sebagai tasawuf yang melahirkan kepimpinan. Jadi saya beralih